Undang-undang yang perlu dipindah itu, kita bersedia memberikan sokongan penuh untuk membinda undang-undang itu untuk membanteras masalah sosial ini. Di Singapura, di Singapura sudah ada pindaan undang-undang uh, terhadap online gambling ini. Tetapi Malaysia ketinggalan, kita belum lagi ada pindaan dan belum ada undang-undang baru untuk membanteras cyber gambling ini. Jadi saya harap pihak yang berhormat dapat mengambil inisiatif ini dan kita uh, tunjuk bahawa keseriusan bersama untuk kita membanteras masalah ini. Terima kasih. Ya, pasai putih dah lama. Terima kasih uh, datuk uh, yang dipertua. Terima kasih yang amat berhormat teman-teman menteri. Uh, saya tertarik dengan uh, statement yang diberikan oleh teman-teman menteri bahawa semua yudi adalah haram. Itu hukum Islam. Hukum negara, undang-undang negara ada undang-undang ada undang-undang negara pula ada yang halal atau yang dibenarkan, ada yang diharamkan yang tidak dibenarkan. Uh, kalau kita lihat kepada keperluan manusia ini, manusia nak kaya cepat, nak untung cepat, maka di antara jalan yang paling cepat untuk untung dan kekayaan ini ialah dengan berjudi. Jadi lum, uh, naluri manusia ini ramai yang suka berjudi. Jadi kalaulah kita nak sekat naluri manusia untuk berjudi ini memang uh, tak upaya kita nak mekatnya, kecuali jika manusia itu beriman kepada Allah dan yakin kepada undang-undang Allah. Undang-undang Islam mengharamkan judi. Saya tak tahulah agama lain ada tak undang-undang yang begitu tegas tentang perjudian ini. Tak suju semua ha? kerana banyak bala, banyak masalah. Tetapi tidak ada undang-undang yang tegas dalam mana-mana agama -mana kecuali Islam saja. Yang mana orang yang berjudi ini boleh dirotan sampai 40-80 kali. jadi, bila, saya nak tanya, bilalah kita boleh tubuhkan satu jabatan kuasa untuk melihat keseluruhan ini dan mula memikirkan bagaimana untuk kita laksanakan hukum Islam itu kepada semua jenis judi bermula dengan pendidikan daripada sekolah dan daripada uh, kepada media dan sebagainya supaya semua benci judi dan semua pandang jijik kepada orang yang berjudi ini kalau kita tidak mula di situ saya rasa cukup susah bagi kita untuk menikat uh, judi-judi yang halal atau yang haram dan kita pun ada tempat judi yang paling besar. Di Genting. Yang terkenal. Dengan kasinonya dan sebagainya. Jadi kita menggalakkan. Anak-anak kita naik ke kasino sana. Dia tanya. Ada tempat apa ini? Ini tempat judi. Eh benarkah judi? Bolehkah judi? Ha, Allah melarangkan judi. Kita tak dibenarkan judi. Mak kata tak benar judi. Ayah kata haram judi. Tetapi kerajaan membenarkan judi. Ha, jadi macam mana? Ini konflik yang akan dihadapi oleh anak-anak kita. Ha, halal tak halal? Jadi... Apabila mereka melihat kepada message dalam teks-teks yang sampai kepada full mereka, kepada mereka, menjemput mereka untuk dapat untung cepat, maka mereka sudah tentu tertarik. Tertarik untuk involve dalam perjudian ini. Dan ini tak boleh dikawal, tidak boleh dikawal oleh PBT. Ini boleh hanya boleh dikawalkan oleh kerajaan. Jadi apakah tindakan kerajaan selepas ini ha? untuk mengawal ini? Allah mahu. Terima kasih. Okay. Terima kasih, Timbalan okay. uh, Perdana Menteri. Uh, yeah, yeah. Saya, saya uh, Uh, sokong cadangan uh, Seremban bahawa satu uh, jawatan kuasa pemilih harus di, harus ditubuhkan dan saya harap uh, kerajaan boleh terima uh, dan saya minta menteri berikan uh, penjelasan ataupun uh, uh, apa ni tunjukkan apa yang telah dicapai oleh kumpulan elit ini dalam setahun uh, lebih yang telah ditubuhkan, uh, sejak ditubuhkan uh, dan saya harap uh, timbal perdana menteri boleh terimalah ada masalah memang bukan satu dua orang tapi sistemik dalam uh, PDRM dan perlu di, tindakan perlu diambil uh, tanpa politik. Terima kasih. Ya, Sen Terima kasih, Atuan Tuan Tua. Saya mengikuti hujah Pak pasir putih, saya setuju. Tapi saya rasa hujah pokok senar agak tidak adil kepada pihak polis. Saya ambil kesempatan ini merekamkan penghargaan kepada uh, OCPD Keluang. Sabak setiap kali bila saya laporkan pada beliau beliau ambil tindakan yang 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 tegas uh, terhadap ke, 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 kegiatan judi ini. Tapi walau uh, bagaimanapun saya lihat pendidikan itu amat penting. Sebab kalau letakkan semua tanggungjawab pada pihak polis tidak adil. Sebab bila dia macam lalang kita potong saja, dia cepat tumbuh balik. Jadi pendidikan tanpa pemantauan daripada ibu bapa amat penting. Dan saya lihat logiknya kalau tidak ada demand Memang tidak ada supply. Kalau kita uh, mempentingkan uh, uh, di uh, sisi pendidikan itu maka kegiatan itu rasa mendapat dikawal. Terima kasih. Tuan Yang Pertua, saya amat bersetuju dengan Sipat Renggam. Saya juga bersetuju dengan Keluang dan saya tidak boleh tidak bersetuju dengan Pasir Putih kerana ini adalah permasalahan yang harus kita sama-sama hadapi dan pada hemat kerajaan, apa yang menjadi keperhatian kepada kita semua adalah soal pendidikan Pendidikan awal, membenci perjudian mesti diterapkan di kalangan anak-anak kita Sama ada di alam persekolahan atau di luar alam persekolahan Kerana permasalahan ini contohnya yang berhormat pasti putih Pengguna pil kuda yang paling banyak ialah di Kelantan jadi ini pun permasalahan kepada kita semua. Jadi yang Muhammad sebagai ahli parlimen di Pasir Putih bantu pihak polis. Sebagaimana permasalahan yang kita hadapi dalam soal perjudian. Kita lihat apa yang dilakukan oleh simpang renggam, dilakukan oleh kulai tadi adalah merupakan contoh-contoh yang terbaik yang ahli-ahli parlimen memberikan kerjasama dengan pihak polis, melaporkan dan polis mengambil tindakan. Jika ada di kalangan pegawai-pegawai dan anggota polis berkenaan yang ada menerima sogokan atau menerima upahan atau mendapat imbuhan secara rahsia beritahu saya saya akan mengambil tindakan dan tidak ada kompromi jika ada yang menjadi kacang-kacang hantu dalam perkhidmatan itu. Terima kasih Datuk dan terima kasih tentang maklumat yang diberi tadi bahawa Kelantan adalah pengguna pil kuda yang tertinggi di Malaysia. Saya setuju. Tiap-tiap kampung boleh katakan ramai anak-anak muda orang Melayu yang mengambil pil kuda. Tapi tak boleh nak kawal. Tak boleh nak buat apa-apa. Apakah tindakan pihak berkuasa, polisnya? Bagaimana untuk mengawal ni? Kita berdakwah. Kita berkempen siang malam menentang apa ni dadah ini tetapi tak ada kesan. Kerana pihak berkuasa di mana? Pihak polis di mana? Untuk kawalan di sempadan macam mana? Jadi apakah tindakan yang dilakukan oleh pihak berkuasa? Kepada isu ini yang cukup membunuh orang Melayu di Kelantan sekarang ini Anak-anak muda kita Terima kasih Datuk. Terima kasih itu kesedaran timbul Kerana permasalahan ini bukan saja di Pasir Putih tetapi di Kelantan Dan ini menular sebenarnya ke bahagian utara dan di tengah Dan jangan salahkan polis saja AADK juga telah bekerjasama Uh, untuk melakukannya. pihak kastam juga bersama. sama. Jangan salahkan mana-mana. Kita sama-sama dalam dalam satu uh, pasukan untuk sama-sama uh, mengatasi masalah itu dan saya fikir Kota Baru tentu bersetuju untuk melakukan penyelarasan Mana mana kepada mana-mana ahli-ahli parlimen yang prihatin terhadap masalah itu, <coughs> saya <coughs> ingin uh, menyebutkan bahawa permasalahan uh, perjudian uh, atas talian ini dihadapi oleh pihak SKMM dan juga PDRM kerana untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini servernya berada di luar negara yang keduanya kebanyakan yeah, yang pusat perjudian do -do -do saya, saya, akan bagi peluang. Ya, ya. Saya akan bagi peluang. Saya akan bagi peluang. Kebanyakan pusat perjudian <coughs> ini dilengkapi dengan CCTV dan juga mereka memasang tonto. Tonto ni dalam dengan izin Datuk Yang Bertua yang akan berganti kursi adalah informer yang uh, sentiasa mengawasi tindakan dan pergerakan pihak berkuasa dan uh, saya sendiri uh, bila bersama-sama dengan uh, beberapa pihak uh, penguasa telah turun sendiri sewaktu sebagian besar daripada kita sedang lena tidur pukul uh, 3 pagi saya turun ke bawah dan yang tinggal hanya puntung-puntung rokok yang masih berasap tetapi tidak ada orang di situ. Artinya Tonto telah menjual maklumat atau dibayar gaji untuk memberikan maklumat ini dan tindakan penguatkuasaan tidak dapat dilakukan dengan efektif. Oleh sebab itu saya saya harap kita bekerjasama dan permasalahan yang ketiga adalah kerana keuntungan aktiviti perjudian tidak blessed ini begitu tinggi dan penganjur tidak keberatan untuk membuka semula pusat perjudian selepas tersebut oleh, oleh pihak pihak kuasa dan uh, dari segi perundangan uh, yang muak pucuk mungkin, mungkin setuju bahawa beban pembuktian untuk membuktikan premis perjudian tersebut adalah sukar kerana komputer yang digunakan untuk aktiviti perjudian ini akan tukar kepada laman biasa semasa serbuan dibuat uh, switch Uh, papan judi juga dipadamkan ini amat menyukarkan uh, pakar forensik untuk menjalankan analisis dan apabila dia bawa ke mahkamah perkara itu dari segi teknikal uh, biasanya pendakwanya tidak begitu kuat dalam hal ini itu sebabnya saya menyarankan daripada tadi menyarankan supaya kerjasama semua pihak untuk mengatasi kelemahan masalah-masalah uh, teknikal perundangan ini bagi kita melakukan pengawasan Sila. Terima kasih, uh, Yang Amat Berhormat uh, saya setuju dengan uh, cadangan Yang Amat Berhormat dan kalau Yang Amat Berhormat boleh uh, uh, menyokong saranan daripada Seremban Tu Bukan Jabatan Kuasa Select Committee We are ready to help lah uh. dari segi uh, pembangkang ini kita semua bersetuju bahawa kita kena banteras uh, jenayah uh, judi ini judi haram ini terutamanya yang Yang uh, Amat Berhormat kita tahu bahawa cyber crime ini online gaming ini dia dia dah, uh, adalah satu fenomena yang sangat baru di mana Uh, penguatkuasaan itu mungkin dia susah, tapi salah satu saya bukan nak cadangkan, saya bukan nak pandai-pandai. Saya rasa PDRM lebih tahu kerajaan atau bank negara lebih tahu. Kita kena follow the money, follow where the money goes. Baru itu itulah yang uh, itulah saya rasa per, uh, apa ni, uh, perundangan ini perlu dikuasakan, diper, uh, dipertingkatkan supaya kita boleh follow the money dan get the culprit. Uh, terima kasih. Terima kasih Datuk Seri Indah eh, Petua Terima kasih eh, Bang Datuk <tuh> Soal eh, perjudian yang kita bangkit hari ini Ialah bukan soal pecisan Ia merupakan dasar dasar negara sebenarnya Apabila kerajaan eh, memberi lesen kepada pusat-pusat perjudian besar eh, Maka perbezaannya hanya dari segi, dari segi lesen Sama ada eh, perjudian secara yang tidak dilesen dan sebagainya Itu adalah per -per persoalan dari segi tak lesen. Kalau kita boleh memberi hak ni, kenapa dia kata dia tak boleh cuma setakat lesen. Dan kalau ada orang buat kuasa, dia bayar aja lesen. Jadi sebenarnya untuk pencegahan ini, kerajaan perlu memikirkan dari sudut polisi dan dasar negara itu sendiri bagaimana kita nak selesaikan uh, masalah judi. Begitu juga soal pil kuda. Kerana, kerana di tempat-tempat maksiat inilah keluarnya tempat uh, apa tu transaksi uh, pil kuda dan dan pelbagai lagi. Jadi saya bagi saya uh, Datuk Seri saya rasa dari sudut undang-undang negara saya rasa kalaupun tidak uh, begitu tetapi saya rasa sudah memadai sekiranya penguatkuasaan ataupun integriti dalam unit-unit penguasaan kita itu dapat di, di di diperteguhkan insya-Allah kita dapat atas itu sehat mesti yang betul <tuh> saya uh, bersetuju sangat uh, dengan pengkalan cepat memang uh, soal polisi Uh, harus uh, juga kita lihat uh, soal pelaksanaan insyaAllah selagi saya berada uh, di dalam kementerian ini saya akan uh, lakukan yang terbaik dan uh, tentunya saya amat bersuju dengan bayaran baru uh, yang telah uh, mencadangkan supaya sebuah jatuh kuasa saya telah nyatakan daripada awal tadi biar saya sendiri yang pengurusikan jatuh kuasa ini uh, supaya kita dapat sama-sama uh, melihat uh, uh, penelitian secara terperinci bagi melakukan jalan penyelesaian. Kucung bangun ya. bagi. Ya. Terima kasih uh, Tuan Speaker, terima kasih Menteri. Saya mengalu-alukan apa yang disebut oleh Hemo Menteri tadi bahawa sekiranya ada ataupun wujud mereka-mereka uh, dalam PDRM kita beri maklumat kepada Yang Berhormat Menteri dan tindakan boleh diambil Yang Berhormat Menteri uh, di sini saya harap Yang Berhormat Menteri juga faham bahawa ada banyak keadaan di mana maklumat itu kita beri tapi tindakan tidak diambil. Saya bagi contoh yang Bum menteri. Di mana dalam kes Sungai Rengit yang saya bangkitkan tiga kali dalam dewan ini. Seorang mati dalam tahanan. Yang Bum menteri saya dah bagi nama, nama pihak polis yang terlibat, juga suruhan jarak, suruhan Jaya Integriti telah pun membuat siasatan, laporan telah pun dikemukakan, cadangan telah pun dibuat berkenaan dengan apa yang seharusnya dilakukan, siapa yang melakukan kesalahan, kesalahan jenayah yang telah pun dilakukan, kami telah bangkitkan, telah serahkan kepada pihak polis. Tidak ada tindakan langsung sehingga hari ini. Kes ini berlaku dalam bulan 11 tahun 2014. Jadi saya di sini saya berdiri sebagai ahli parlimen, uh, uh, saya minta kepada Yang Berhormat Menteri supaya tunjuk bila kita menunjukkan bawa maklumat walaupun secara rahsia ataupun tidak secara terbuka at least action taken rakyat boleh lihat Yang Berhormat Menteri sekarang kita ada masalah di mana kalau pun kita bawa surat kepada Tan Sri uh, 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 ketua polis negara you know Yang Berhormat Menteri we don't even get a reply kalau kita tulis surat kepada KPN Tan Sri kita minta untuk tindakan at least give an answer tulis surat kata okey surat telah pun diterima dalam perhatian polis, tapi tidak ada Recently there was a case involving uh, Another uh, a person who disappeared in Kelantan The family of Siwa Guru Kita pergi ke Bukit Aman Di situ kita Isteri dia bagi surat Merayu kepada pihak polis Please give us an answer Itu pun sehingga sekarang tidak ada tindakan No reply also So here, saya faham Saya terima apa yang disahut di, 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 Disebut oleh, oleh uh, Yang mahu Menteri But Yang mahu Menteri has to understand The frustrations on part of the people Di mana kita lakukan peranan kita Kita melaksanakan tugas kita Tapi di situ apabila kita teri, kita sampai di, uh, di, di pihak polis Tak ada tindakan Saya setuju juga ada pihak polis yang memang kerja kuat I know, I'm a lawyer, I see them in court They do a lot of work and it's good And I respect them for that Tapi the impression that comes from the man on the top Adalah bahawa tidak ada tindakan yang akan diambil Itu nombor satu Dan juga di sini bila ada maklumat yang diberikan berkenaan dengan kes-kes yang cukup serius Yang bawa Menteri, I think uh, Yang bawa Menteri masih ingat Saya bangkitkan twice uh, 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 Yang Ahmad Abu Ahmad Kes Najadi You know, uh, Yang bawa Menteri, dalam kes Najadi Ada pengumuman dibuat oleh pihak polis di Ketua Polis Melaka Beliau kata mastermind has been arrested Tapi mastermind dibebaskan Nah bila kita tanya soalan berkenaan perkara ini As usual, silence, tidak ada sebarang kenyataan dikeluarkan that is the reason why i'm happy saya seronok dengar apa yang disebut oleh yang amat berhormat di sini dalam dewan bahawa akan diambil tindakan but ayawan yang amat berhormat ada explain kenapa tindakan apabila kita bagi maklumat slow tidak ada tindakan seolah-olah tidak dipedulikan langsung that is the frustration ya, of the minta penjelasan uh, yang mahu menteri terima kasih bagi ya a wakil katil terima kasih uh, betul betul uh... Yang Berhormat Perdana Menteri ya. Silap. Terhormat Timbalan perdana Menteri. Uh, saya nak tanya tadi soal uh, menteri nyatakan mengenai server itu di luar negara Ini tentang online gambling kan izin. Saya ingin tanya apakah kementerian uh, mempunyai satu suran jaya bersama ataupun satu kerjasama dengan negara-negara luar dalam usaha kita untuk membanteras uh, online gambling ini yang uh, saya fikir dalam kategori illegal lah. Kerana ianya tentu berkait dengan undang-undang Ataupun jurisdiction dengan izin di luar negara uh, Ada beberapa research paper Yang telah kita teliti Antara yang dicadangkan Untuk memastikan agar Online gambling dapat kita atasi Pertamanya lah kita ban izin, Website uh, Ataupun uh, domain uh, DNS tu kita filter Supaya Kera ini boleh dihalang Ataupun kita guna pendekatan IP blocking Jadi saya percaya Menteri uh, Mempunyai Uh, strategi dengan uh, memastikan agensi-agensi berkaitan itu bekerjasama. Jadi saya percaya kalau uh, tumpuan diberikan untuk ban dengan izin website-website ini, saya fikir itu lebih baik daripada kita mengharamkan website Malaysia Insider dan sebagainya. Lebih baik fokus pada isu ini. Terima kasih. Uh, isu yang sama. Boleh saya sambung? Isu yang sama. Terima kasih. Ya, yeah, Subang. Juga. Yang mana? Ya, yeah, Subang terima kasih uh, Tuan Speaker dan terima kasih pada Menteri Dalam Negeri. Uh, dua poin yang ringkas saja. Satu berkaitan dengan perjudian cyber yang dibangkit tadi oleh Bukit Kutil. Setiap uh, hari uh, saya dapat SMS saya rasa ramai daripada sini pun dapat. Saya baca sikit uh, SMS itu dapat datang daripada 016-238-4785 tajuk 3028 the website nombor ada nama kasino dan semua cadangan untuk uh, macam mana mengambil bahagian. Saya dapat ini sekurang-kurang 2-3 kali sehari. Dan saya rasa ramai pun akan dapat. Uh, kita cuba blok. Ada ramai yang blok. Lepas itu dia akan muncul balik dalam nombor ya, yang berbeza. Isu berbicara. ini dah dibahas oleh salah seorang daripada ahli hari itu. Okay. Ya, bayan okay. baru dah bahas. yang saya okay. minta. So, saya minta ini uh, boleh ditangani. Dan saya sambung daripada Pucung tadi. Saya pun ada beberapa kes yang kita nak dapat jawapan Uh, dari kes-kes uh, apa ni jenayah yang serius uh, satu kes uh, kes pembunuhan murugan pada masa PRU 13 saya minta uh, kalau Menteri Dalam Negeri boleh cadangkan satu mekanisme Kita tak mau bangkit semua dibincang di sini Tapi satu mekanisme yang lebih berkesan Mana kita boleh bentangkan kes itu dan dapat uh, maklumat yang, yang jelas tentang perkembangan dan status uh, kes itu Terima kasih ya, uh, Terima kasih uh... Selamat Tuan Menteri. Tuan <coughs> Menteri, Speaker. Uh, saya selalu dengar sebelum inilah, dalam 10 tahun yang lalu, ada hujah-hujah yang diberikan oleh pimpinan kerajaan pada ketika itu. Dia kata, judi ini macam buang air besar. Kalau tak sediakan toilet, dia akan buang air besar merata. Jadi kita sediakan toilet. Kalau pemikiran itu masih lagi wujud sekarang, maka tidak pelik dia boleh berkembang lagi judi. Jadi saya nak dengar satu komitmen kerajaan adakah kerajaan idea seperti itu masih wujud dan adakah kerajaan memang bersedia untuk secara berperingkat mengurangkan judi-judi yang dikatakan halal tadi itu utamanya kalau kita ambil yang paling besar di Genting Highland kerana kalau kita bercakap tentang eh, menghapuskan judi yang tak ada lesen tapi yang lesen makin berkembang saya rasa tidak ke mana satu yang kedua saya mengalu-alukan apa disebut oleh Timbalan Menteri tadi tentang Ketua Kuasa. Cuma saya nak Terima perhatian ialah kita isu Isu holistik melibatkan pendidikan Dan penguasaan. Mungkin kita kena review balik Sistem pendidikan kita pada hari ini Yang lebih menjurus kepada akademik Semata-mata kurang pada Pembentukan syahsiah. Jadi saya harap Kita dapat imbang perkara ini Dan kita sedang menuju kepada Konsep maqasid syariah Indeks syariah. Ada dua lagi bangun ya. Umar. Uh, terima kasih ya, Datuk Seri Yang Dipertua Saya ingin berlaku adil kepada Yang Mak Bumat uh, Menteri Dalam Negeri uh, Kita beri banyak pandangan dah tadi Dan kesediaan di pihak pembangkang untuk bersama Dengan kerajaan dalam menangani isu judi ini Jangka pendek, jangka sederhana, jangka panjang Jadi boleh tak dalam persidangan Dewan pada hari ini Yang Mak Bumat memberi jaminan bahawa Satu kokus parlimen boleh ditubuhkan Mungkin Yang Mak Bumat sendiri menjadi pengurusi bagaimana TPPA dianggotai oleh semua kami ini yang telah bersedia memberi kesanggupan untuk bersama dengan Yang Amat menangani masalah uh, utama negara pada masa ini. Terima kasih. Ya. Izinkan uh, terima kasih tuan speaker. Terima kasih ya uh, Yang amat Berhormat. Saya nak uh, bertanya beberapa Soalan berkenaan berlanjutan dengan apa yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat Puchong tadi ya berkenaan dengan dengan izin polis in action dalam uh, siasatan seperti yang dimaklumkan oleh Puchong tadi ini adalah satu masalah di mana kami banyak membuat uh, aduan dengan izin a lot of complaints are made unfortunately with nothing with no response satu uh, contoh di uh, balai polis Bukit Metajam baru-baru ini uh, Yang amat berhormat Di mana mengikut uh, laporan polis Bukit Metajam 000922-1616 Didapati di sana terdapat ahli-ahli uh, kongsi gelap telah pergi ke balai Dan membuat ugutan di dalam balai Bayangkan ya Yang Berhormat bahawa gangster masuk ke dalam balai dan mengugut pengadu di dalam balai sampai sekarang tiada sebarang tindakan diambil walaupun kami telah pun meminta apakah status laporan dan sebagainya membuat uh, press conference dan sebagainya sampai sekarang baru-baru ini pengadu itu menerima se a bullet a bullet in in his uh, post

Masihlah speaker, masih YB. Saya cuma ingatkan isu baru tadi boleh tak boleh dibawa pada ketika ini YAB. Um saya kawasan kami di Penampang pun dikenali sebagai gambling center di Sabah. Um saya ingin tanya YAB. <laughs> uh, saya ingin tanya YAB. Kenapakah selama setahun um cyber gaming ini tidak I mean telah berhenti di seluruh Malaysia terlebih lagi di Sabah dan dia mulakan baru-baru uh, ini dimulakan baru-baru ini dan uh, kedua menteri apakah keputusan ataupun outcome uh, pengumuman menteri dalam negeri bekas menteri dalam negeri pada 2012 bahawa ada collaboration antara uh, foreign agencies di UK dan uh, apa ini UK dan beberapa negara uh, Australia termasuk Australia dan China untuk menghentikan online gaming activity ini. Terima kasih. Ya, Setiu. Terima kasih, Datuk Seri Yang Tua. Ya, amat berhormat, Menteri. Uh, persoalan yang di uh, kemukakan pada hari ini kebanyakannya dari segi penguatkuasaan iaitu kalau boleh nak ada tangkapan sebanyak yang mungkin ya. Uh, itu daripada pihak polis lah. tapi mungkin kita tak nampak daripada sudut lain maksud saya sudut yang kalau tangkapan dibuat sekalipun Kesan selepas itu Dari segi sabitannya Dengan perundangan yang ada Daripada akta-akta yang ada Maknanya Dia orang ni kadang-kadang ada, ada link tau Dia ada satu kalau berlakunya Tangkapan Terus akan sampai kepada satu panel Panel peguam Ini ini biasa saya dengar Ini bagaimana keadaan begini kita nak balancekan ya? Maknanya boleh tak kita buat satu apa syur kepada badan peguam yang mana kita nak membenteras judi ni haram eh? judi haram ke judi apa ya? Eh, tangkapan ni supaya sabitan tu dapat di diteruskan maknanya tangkap lepas tangkap lepas sebab maknanya dia orang rasa oh kita ada duit banyak baik kita bayar lawyer daripada bayar di mahkamah Ha, itu yang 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 saya nampak sudut lain. Ha, apakah ini yang juga uh, uh pandangan daripada Yang Amat Berhormat Menteri? Terima kasih. Ya. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih Yang Amat Berhormat Menteri. Uh, yang Amat Berhormat Menteri, saya mengalu-alukan cadangan daripada ahli parlimen yang lain supaya satu jawatan kuasa ditubuhkan untuk meneliti dan menangani isu uh, premis judi haram di kawasan-kawasan kami semua dan juga perjudian online tetapi saya ingin membawa satu isu spesifik di sini. Pada 11 Disember, pejabat saya telah mendapat tahu bahawa ada sebuah premis judi dibuka di kampung Tok Panjang Bukit Tengah. Jadi pejabat saya telah menghantar surat kepada Majlis Perbandaran Seberang Perai dan juga kepada IPD Bukit Tengah tetapi sampai sekarang Yang Amat Berhormat Menteri kami menelifon bahagian pentadbiran bahagian jenayah di tujuh hantar email, telefon dan dan follow up banyak kali sampai sekarang tak ada apa-apa maklum balas mengenai tindakan pihak polis uh, bagi uh, menangani masalah uh, premis judi ini So kalau tak ada apa-apa perhubungan di antara pejabat ahli parlimen sendiri dengan IPD uh, tempatan, bagaimana kami mendapat feedback atau be bekerjasama hari ini yang memak menteri kata kita perlu dengan izin uh, put aside our political differences. Tetapi it doesn't translate down to the ground. Uh, some of us have very difficult times trying to engage with the local IPDs. Jadi saya minta uh, menteri memberi komen mengenai isu ini. Terima kasih. Yeah, uh, ya, Ipobarat. Ya betul. speaker. Yang Ipobarat terima Perdana Menteri. Saya hairan dengan pandangan Steel. Yang Ipobarat Steel. Saya nak cakap tak sioman pun I, I don't know what to say. Mm -hmm. uh, kalau this is man-made law. Right? Kalau badat. kita ada kita Ipoh, ada badat, satu uh, investigasi yang cekap yang bagus, ha? Huh? Pihak yang kena tuduh pun perlu ada kalau ada dia dia uh, dapat peguam yang baik ni dia uh, pandangan beliau dapat peguam yang cacat peguam yang tak berfikiran uh, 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 what kind of thinking how did he become session court judge ni eh? standard barisan nasional yeah. no ya ni menunjukkan saya tak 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 beri, tak beri. Beri, beri. Jagamat, minta tarik balik minta akan memberi mengambil kira ipo tak masuk akal sudut yang lain sudut Ipoh yang lain is, you must be progressive kita nak kata kita mau investigation yang first class Eh, dah, bila kita bawa kepada mahkamah It will stand uh, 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 waterproof it, it can go through, itu yang kita mahu Kalau dia dia dapat peguam yang um, Baik atau tidak, itu tidak menjadi masalah He suggesting Get third class uh, peguam Inilah standard Ipo Barat, saya bertanya kepada Menteri, apa Cadangan saya, saya tadi pun boleh jawab ya. Saya bukan ya. kata makna Ya. Saya kata cadangannya Boleh ke tidak apa pendapat daripada pihak yang amat berhormat Itu yang saya nak Kalau saya low class, you lagi low class hmm. You uh, pernah cukup, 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 saya saya High class, you high class, high class. Um, you Super class. class. betul Super lah. class, ini Bercakap pandangan lah. yang Super, super klas, tak. class, betul, betul, lah, lah, Ini jadinya lah. <laughs> yeah. Saya ada pandangan saya Kesan daripadanya Apakah akan menggalakkan lagi Asin to go school Tak payah, tak payah lah lah apa masalah Allah dengan Ya ya cukup lah duduk lah, Ibu Barat ni Saya tak timbul saya masalah you, nak defense ke tak defense ke Tak ada masalah <laughs> Saya kata Adakah ini juga Sebahagian Saya kata sebahagian daripada Sebab-sebab yang Menggalakkan daripada Perjudian hmm. diteruskan ya. Pembukaan rumah perjudian Itu yang saya maksudkan Ya Se sumbangan ya? Sebahagian Apa salahnya ya, ya. Saya tak suruh Kalau you nak bela You bela lah Masalah tak ada masalah apa Ha, Jelubu Jelebu so. bangun ya Mat nak bagi. Don't ha, defend the indefensible. Nah, dah cukup lah Barat still duduk lah Jangan nak ya, jatuh-jatuhkan hmm. orang lain, nak kena orang lain. Ya. Fikir diri kita sendiri dulu. Apa sini makan nasi sama-sama ya. Ah. Uh, ya, Jelebu. Terima kasih Datuk Seri uh, Speaker. Uh, soalan saya kepada menteri pendek aja. Tahniah dan syabas. Memang kementerian pihak polis, pihak KPKT, majlis perbandaran dan apa semua berusaha. Tetapi saya ingin mencadangkan kepada Menteri kalau boleh timbang. Saya faham isunya di sini ialah soal pembuktian kepada premis-premis judi apabila dibuat tangkapan itu sangat sukar. Jadi apakah Menteri bercadang untuk melihat balik undang-undang yang ada agar beban pembuktian kes-kes perjudian yang sedemikian rupa tidak diletakkan seberat apa yang ada sekarang ini sehingga kan menyukarkan begitu banyak tindakan diambil oleh pihak polis tetapi tidak boleh dibawa ke mahkamah kerana soal pembuktian yang begitu tinggi yang begitu sukar jadi apakah kementerian boleh melihat semula undang-undang uh, yang sedia ada berkaitan dengan perjudian bentuk baru ini supaya bahan ataupun pembuktian Tanggungjawab pembuktian itu tidak seberat dan se, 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 seketat ini yang membolehkan kita. Kalau tidak, apa yang berlaku sekarang ialah tindakan harassment dengan izin uh, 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 Datuk Seri Speaker. Harassment, harassment, harassment yang dilakukan oleh pihak polis yang tidak putus-putus tetapi tidak boleh didakwa. Kerana nak membuktikan itu bukan mudah. Jadi sebab itu saya cadangkan dan syurkan kalau boleh pihak kementerian melihat semula undang-undang berkaitan dengan kes yang disekian supaya beban pembuktian itu tidak menjadi terlalu ketat seperti mana yang ada sekarang ini. Terima kasih. Terima kasih. Tuan Bertua, terima kasih kepada Pucong, Bukit Katil, Subang, Kuala Nerus, Kota Baru, Bukit Gelugos, Tiu, Penampang, Batu Kawan, Ipoh Barat dan Jelebu. Memang sengaja saya biarkan dalam tempoh Dua minit ini saya ingin menarik perhatian kepada cadangan daripada kota baru, bahawa saya bersetuju dan insyaallah saya akan menguruskan kogas bagi menangani permasalahan judian ini dan uh, kita sama-sama uh, uh, lakukan dengan segera untuk uh, melihat uh, akta atau undang-undang yang ada dan uh, beberapa prosedur yang ada supaya kita dapat uh, perkemaskan untuk kita bersama menangani permasalahan judian ini dan tentunya apa yang disebutkan oleh Bukit Katil antaranya tentang IP blocking dengan EZ kita telah lakukan sama-sama dengan uh, uh, SKMM uh, dan <coughs> uh, begitu juga dengan cadangan oleh uh, Jelebu tadi memang uh, ini juga telah saya bangkitkan ketika menjawab uh, persoalan yang dibukakan oleh Pucung dan kita amat prihatin terhadap beberapa cadangan antaranya oleh stiu mengenai cadangan-cadangan bagi memperkemaskan beberapa tindakan yang dilakukan termasuklah penampang juga mahu supaya cyber gaming ini akan dilakukan sebagaimana komitmen yang pernah dibuat oleh mantan uh, menteri Dalam negeri dan dan tentunya uh, dari respons yang diberikan oleh ahli-ahli parlimen yang ada memperlihatkan komitmen semua pihak bahawa masalah perjudian ini adalah permasalahan negara dan uh, tentunya kita ingin uh, melihat berapa usaha-usaha yang dilakukan uh, melibatkan bukan saja pihak uh, PDRM uh, dan juga pihak kerajaan negeri melalui PBT pihak berkuasa tempatan, tetapi masyarakat keseluruhannya melalui sistem pendidikan dan juga melalui pendidikan tidak formal agar saya yakin semua agama menolak perjudian semua uh, fahaman politik menolak perjudian semua budaya dan bangsa menolak perjudian dan dalam perkara ini eloklah saya tangguhkan uh, perbahasan ini hingga dan betul mengistiharkan kita bertemu lagi selepas 2.5 jam Terima kasih yang menghormat masyarakat Dewan ini ditangguhkan hingga jam 2.30 petang.